Assalamualaikum, welcome back to my channel. Okay, hari ni sis nak sharekan resepi mini murtabak homemade menggunakan kulit popiah. Okay, let's straight to the bahan-bahannya. Okay, sis menggunakan satu biji bawang besar, dipotong segi empat macam tu. Segi empat, dipotong dadu. Bawang putih ni sis gunakan 4 ulas, dadu juga. Sama juga dengan kentang ni, sis gunakan 2 ulas. Daging kisar, jenama apa pun, asalkan kisar. Okay, sis menggunakan daging. Okay, kulit popiah, ikutlah banyak mana popiah yang kita nak buat, murtabak yang kita nak buat. Sedikit rempah kari daging, saya dah bancuh dengan air. Dan 2 biji telur. Okay, jom kita mula. Saya nak mula masak dia punya inti dulu. Okay, mula-mula kita panaskan minyak. Masukkan semua kisar bawang kita yang dipincang, yang dipotong dadu. Bulan-bulan puasa ni kan sis, murtabak ni memang yang favorite saya. Tapi tak ke bazar Ramadan ni kan susah nak beli. Memang ada online, tapi kena online. Faham je lah. Okay, jadi kita belajar dan kita cuba buat sendiri. Bawang tu bagi dia sekadar naik bau sahaja, tak perlu garing. Masukkan daging. Kalau yang tak makan daging, boleh pakai ayam. Kalau tak makan ayam dan daging, masukkan sardin. Atas kita. Okay, pula. Okay, masukkan kentang juga yang dipotong lagi. Okay. Dan masukkan rempah yang dah bancuh dengan air tadi. Okay, dan saya akan masukkan air bekas masuk rempah tadi tu. Okay, kita masukkan air ni sebab kita nak lembutkan kentang dan kita nak empukkan kentang tu lah dengan daging tu, nak mesrakan mereka bagi mereka bersama-sama berenang-renang dulu. Akan tambahkan air. Okey, ini sis boleh masak menggunakan api yang sederhana. Tambah lagi air. Okey. Sedap bau dia. Masukkan garam secukup rasa. Secukup rasa dan saya masukkan sesudu setengah gula. Okay, lepas sis dah campur garam, gula, serbuk perasa, sis dah yakin dengan bahan perasa yang kita masukkan tu. Saya menggunakan api yang sederhana ataupun sedikit pelan untuk keringkan kuah dia sikit sambil empukkan kentang kita tu. Okay, saya nak bagi dia kering dulu. Okay, dan apabila kita punya kentang dengan daging kita ni dah kering, kuah dah kering macam ni, kita boleh cedok dia bulan bekas, mangkuk ke. Okay, selepas tu telur kita tadi ni kita boleh kacau, pukul dia. Letak satu kulit popiah tu di atas pinggan yang lepih macam ni supaya senang nanti kita nak balut dia. Okey, kita ambil sedikit kentang daging yang kita masak tadi tu, masukkan ke dalam telur yang kita pukul tu. Ada orang dia suka potong bawang lagi letakkan dalam telur ni. Saya cukup lah. Okey. Selepas tu kita kacau telur dengan daging ni. Tambah lagi. Okey, macam tu. Okey, kacau sebati. Lepas tu okey, sis boleh ambil daging kita tadi tu yang kita dah kacau dengan telur tu. Okey, letak atas kulit popiah. Lepas tu kita boleh lipat dia. Okey.
Okey, dia jadi macam ni. Ha, dia mini lah, dia kecil. Okey. Sis sediakan kuali, letak minyak sikit dengan api yang perlahan. Kita nak masak dia. Okay, saya dah mula menggoreng. Api jangan kuat, takut hangit. Sambil kita akan balik-balikkan dia nanti. Okey, sekiranya bahagian bawah dia dah terlihat garing sikit. Allah, hangus sikit. Ini jatuhkan. Bismillahirrahmanirrahim. Haa, ini perlahan. Okey. Okey. Ta-da! Okey, sis jangan lupa alih-alihkan dia ya. Nanti masak sebelah je pula. Yummy, yummy. Dah pun siap mini murtabak homemade daging. Cara saya. Okey, ha, pakai kulit popiah je sis. Tak payah nak ulu-ulu tepung. Boleh je kalau rajin. Okey, yang ni bidan terjun punya murtabak. Okey, tapi taste dia masya-Allah. Buat sendiri kan? Okey, selamat mencuba. Seperti biasa, sekiranya ada sebarang pertanyaan dan komen, sis boleh komen di ruangan komen di bawah. Okey, tolong like, share and subscribe channel saya. Thanks for watching. Bye. Assalamualaikum.